sampai ke pulau berada Pulau Jaran hari ni. Awal tadi cuaca nampak cantik. Bila sampai tengah ni nampak macam nak berangin hujan. So gelap sikit lah. Jarak tu sini. Okay, kita tengok kita ni kerana ada ski hari ni. Kita cuba yang terbaik lah untuk hari ni. Target utama biasalah Boron Mega Long Gas, insyaAllah. Mudah-mudahan diberikan rezeki lah, rezeki yang baik hari ni, insyaAllah. Kita cuba yang terbaik. Insan merah kita cuba yang terbaik ni. Jadi kita jom, jom kita cari dia. Wah, hari ni sudah padu lah. Maxell lah, Maxell sudah keluar. Maxell, Maxell lah hari ni. Maxell, okay, hari ni kita set up pakai Osha Conquest. Ni 301. Ni sampah banyak ni, sampah banyak ni, patepuk kot. Patepuk banyak ni sampah. Tu sampah besar tau. Dah sekali ramai patepuk oi tu abang. Kena pergi atas kayu. Semua jeling kat ni, ni asyik ada ni. Ada dia bawah tu. Tadi first time ikut abang gaya dan dulu kan. Ya. Tipu-tipu. Pelepah ni. Tapi dia punya perangai dia jangan kasi lepas. Lepas dia semua lari. Semua lari. Yang itu kan sangkut. Ha. Atau raya. Semua bekat jeling. Macam mana? Kita ingat datang kuat. Ini kata punya embasya lah. Ini dia Jack Korodai. Komplot. Ha? Kontak. Nah, komplot. Komplot lagi. Masih ada bertepuk pun macam tu. Besar sampah dia. Saya harus makan angin dengan batu-batu. Kita pagi. Dia delay lagi. Mana dia kata 7 hari bulan. Berapa bulan? 3 bulan. Berapa lah delay. Tadi dia kata delay lagi. Tak naik lagi. Tak tahu bila dia kata. Tok kena macam kat Miri. Tapi tak adalah kuarantin macam kat sana kan. Dia boleh keluar. Miri lagi turun. Langsung tak boleh. Korodai. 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 Belah sini, belah sini. Tarik boy, tarik boy. Jangan nyapak. Nampak jangan cepat, tak ada campak. Belah sini bang. Bang, belah sini. Tarik bawah saja, jangan campak. Okey, first drop hari ni. InsyaAllah, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan kerapu mega lah. Hujan sudah, hujan sudah. Hai. Kita jalan dekat. Awak kat belakang sekali boleh, di belakang sana sudah tu. Satu orang, dua orang kat belakang sekali tu boleh. Ini
Ni. Lebih kurang 81 meter. Acap pandai. Kau bangla. First cast hari ni. Yes. Ah, kena dua. Okey, kena. Okey, bang. Kena, yes. Ya, oh, tekan. First drop hari ni, first drop sudah makan. Op. Op, op. Ada lawan di situ. Maxel sudah hanyi. Berat sebelah lagi. Tangan tu kena main. Takut dia, dia besar sebelah. Dia makan besi. Tengok apa ikan dia. Ha? Ada? Oh, dah hujan. Saya nak tahu sekali. Sekol eh. Yes, sikit lagi. Oh. Op. Ah, Jack ah. Ah, tiga. Bawa bawah. Aduh. Bawah sikit. Ni, rod tu jangan tengah tinggi, tunjuk langit. Bawah aje. Oi, ada. Ah, kapu manis. Rod tu jangan fish dia, dia jangan tinggi sangat. Ah, tu depan tu kena tu. Oh, dia lu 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 sikit. Lu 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 lu. Lepas tali, lepas tali. Lepas tali. Lepas tali, lepas tali. Jangan nak. Oh. Ini dia first drop hari ni, Jena. Rezeki, rezeki. Oi. Oi. Cuma. Rod tu jangan dia pergi jangan tinggi, bawah aje. Bila kita tentap, dia dah joran dah tinggi kan. Tak itu ya, tak kena tu. Ya, ya, dia pelik tu. Pelik. Dia dah, saya lepas ni tu. Ni dia, first drop hari ni. Lepas yang tengah tu membuka. Haa, dengan. Oh, oh. Alhamdulillah. Okay. Saya pula. Hai, dia nak. Tak nak empat kali tu. Ini dia. Yeah. Bantal mas. Bantal, bantal. Alright. Yes, kena. Nombor dua. Yes, wow. Wow. Padu. Okey bang, jaga. Jangan tali jaga. Nah, ha, tu kena. Wow. Ya, nak lah. Minta-minta. Nekan, nekan, nekan. Putus tu. Putus lah, ringan. Ambil bawah, bang. Ji, ambil bawah. Hmm.
Jeng. Oi. Eh, betul-betul. Jangan macam tu. Eh, tengah ni. Eh, aduh. Yang macam tu, benda lucut. Dah lucut dah nampak? Apa mancing? Ni, jangan macam ni. Macam ni. Baik, tutup lah sikit. Dah tarik macam ni. Apa mancing tu? Sayang lah. Jangan tarik macam ni. Jangan tarik macam ni. Lepas strike, tarik pusing terus laju-laju. Turun dia, turun-turun macam tu. Dia jadi dia ada gap tu. Nak makan bukan senang hari bagi ni. Nak makan buat macam tu. Lucut lah. Apa dia mancing macam tu? Dia pegang mancing, jangan dia tarik sengit tepi. Bocok. Haa, daripada depan lah tarik dulu. Dia nak makan juga senang. Dia makan dulu lucut. Besar orang ni. Haa, dia besar. Sendek tu dia salah. Ha. Tarik macam tu. Ada dah macam ni duduk macam ni, buat tarik dulu. Haa tu? Dah sini. Oh, ni nak bantal nampak. Oh. Bantal nampak. Tu. Oh, lah gerang-gerang jijik kan. Jap. Sama-sama tu. Tu nak pakai 30. Yang pakai 30 ni 40 paling halus kan. 40 pun halus. Naya. Padu ni. Baik. Oi. Oi, apoi. Apa tengok? Bantal? Ha? Bantal pun. Dia GT kot. Ni dah nampak? Ni dia tukar 40. Yang pakai 30. Halus sangat. 40, 50. 40 paling halus lah. Oh, ada? Eh? Airbag? Ebek. Ebek.
Ya. Angkat, angkat kai, angkat kai, angkat kai. Angkat kai. Yang bawah tu. Asli auto. Oh, dia pergi depan lah. Tak tu. Bang, angkat dulu makcik tu, makcik bang. Jadi tadi. Tolong angkat sekejap makcik tu. Ha. Kejap. Kali sikit. Yang ni macam kesan dia ya. Bini. Jalan. Sini. Woi, Zat. Oh, dia sekali kena. Sekali. Oh, ni lain. Oh, ni lain. Ah, mana satu nak salah? Lain. Gerut. Tarik terus. Ni gerut. Eh, tadi gerut. Oi, tak main. Oi. Alright. Ui, dia main shopping tu. Jadi ni tu shopping. Ya, Kontal, monster. Oh,
baru. Baiklah. Sini sini tadi sini sini. Isi. Isi. Pegang belakang saya. Ini lawan ini. Suruh ni pasang tak dapat eh. Ha. Kalau boleh tengok sini lagi. Belah kami tu. Ha? Ambil break dengan balik eh. Ha.